Ujian rintangan elektrod bumi di dalam pemasangan elektrik fasa tunggal. Video ini dihasilkan untuk memenuhi kehendak perundangan yang telah ditetapkan oleh Suruhanjaya Tenaga ST. A. Peraturan 12-1 dan 12-2 PPE 1994 menyatakan setiap pendawaian dalam sesuatu pepasangan perlu diselia oleh pendawai dengan sekatan fasa tunggal atau sekatan fasa tiga. Apabila siap, pendawai berkenaan hendaklah memperakukan suatu perakuan penyeliaan dan penyiapan. B. Peraturan 13-1 dan 13-2 PPE 1994 menyatakan sesuatu pepasangan, apabila siap pendawaian atau pendawaian semula, hendaklah diuji oleh pendawai dengan sekatan fasa tunggal atau oleh pendawai dengan sekatan fasa tiga yang diberi kuasa untuk menguji mana-mana pepasangan dan yang hendaklah mengesahkan perakuan ujian bagi pepasangan itu. C. Peraturan 14-1 PPE 1994 menyatakan supaya perakuan penyeliaan dan penyiapan dan perakuan ujian dalam peraturan 12 dan 13 hendaklah masing-masing dalam borang G dan H yang ditetapkan dalam jadual pertama. Ujian rintangan elektrod bumi terhadap pepasangan pendawaian elektrik perlu dilakukan untuk pertama, memastikan elektrod yang ditanam itu tidak berada dalam kawasan rintangan bertindih dengan elektrod lain. Kedua, mengetahui kesesuaian kedudukan elektrod yang ditanam. Dan ketiga, menguji rintangan elektrod bumi supaya nilainya sentiasa lebih rendah daripada 1 ohm. Bagi menjalankan proses ujian rintangan elektrod bumi ini, alat uji yang digunakan adalah penguji rintangan bumi atau Earth Resistance Tester. Kaedah ujian rintangan elektrod bumi adalah seperti berikut. Rajah 1, penguji rintangan bumi. Rajah 1 menunjukkan satu alat pengujian rintangan elektrod bumi yang biasa digunakan mengukur nilai rintangan bumi. 2. Langkah yang pertama, sambungkan terminal E ke elektrod yang hendak diuji konduktor hijau seperti yang ditunjukkan di dalam rajah 2. Tiga, kemudian sambungkan terminal P kepada pancang Volten Spike Potential atau konduktor kuning dengan jarak 10 meter daripada elektrod bumi. Empat, akhir sekali, sambungkan terminal C kepada pancang arus Spike Current konduktor merah pada jarak 20 meter daripada elektrod bumi, yang mana semua sambungan bagi langkah-langkah tadi ditunjukkan di dalam rajah 2. Rajah 2, sambungan kabel konduktor penguji rintangan elektrod bumi. 5. Ujian rintangan elektrod bumi ini hendaklah diulang sekurang-kurangnya 3 kali bertujuan untuk mengelakkan bacaan tidak tepat disebabkan oleh kawasan rintangan yang bertindih. Setiap bacaan pada alat uji hendaklah direkodkan seperti contoh berikut. A. Rekodkan bacaan pertama Z1 rujuk rajah 3. Contoh Z1 sama dengan 8.5 ohm. B. Ubah pancang Volten sejauh 6 meter dari kedudukan asal seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3 dan rekodkan bacaan kedua Z2. Contoh Z2 sama dengan 9.7 ohm. C. Ubah pancang Volten sejauh 6 meter dari kedudukan asal seperti yang ditunjukkan dalam rajah 3 dan rekodkan bacaan ketiga Z3. Contoh Z3 sama dengan 9 ohm. Rajah 3, ujian rintangan elektrod bumi. D. Keputusan,
Daripada ketiga-tiga nilai rintangan, dapatkan nilai purata bagi menentukan nilai rintangan elektrod bumi yang diuji. Z sama dengan Z1 tambah Z2 tambah Z3 bahagi 3. Z sama dengan 8.5 tambah 9.7 tambah 9.0 bahagi 3 sama dengan 9.06 ohm. Di akhir video ini, diharapkan pelajar-pelajar dapat mempelajari langkah-langkah melakukan ujian rintangan elektrod bumi dengan mematuhi kaedah-kaedah yang telah ditetapkan oleh garis panduan pendawaian elektrik yang dikeluarkan oleh Suruhanjaya Tenaga.